Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat pagi. Okey, pagi ni uh, secara tiba-tiba kereta saya menjadi tempang. Tempang macam ni dia jadi tempang, dia panggil istilah apa ya? Silinder. Ada silinder yang tak hidup ataupun silinder yang mati, ataupun kita panggil juga dengan nama misfiring. Okey, salah satu daripada 4 silinder yang ada dekat enjin ni ada yang mati ataupun tidak berfungsi. Jadi enjin dia berbunyi seperti motorboat macam ni kat bahagian enjin, ataupun kita boleh dengar dekat exhaust dia bunyi macam ni. Dekat exhaust dia bunyi memang macam motorboat Jadi ada silinder yang mati ataupun silinder yang tidak berfungsi. Okey, saya nak share kat korang macam mana cara korang nak cari silinder mana yang bermasalah ataupun silinder mana yang mati. Cara dia ada dua jenis. Yang pertama, renjis air pada exhaust. Okey, renjis air pada exhaust manifold. Yang mana yang kering, yang tu silinder tu hidup. Yang mana yang masih lagi basah, tak kering-kering, yang itu silinder mati. Sebab tak ada gas exhaust yang panas keluar, pipe exhaust tak panas, jadi air dia takkan kering. Okey. Tapi oleh sebab exhaust header atau exhaust manifold ni ada cover, saya tak boleh nak renjis air dekat sini. Guna kaedah yang kedua. Kaedah kedua adalah saya akan cabut kabel spark plug ni dan kita dengar bunyi enjin. Okey, nak cabut kabel spark plug ni jangan pegang body kereta. Nanti korang kena short. Korang jangan pegang body kereta, hanya pegang kabel saja. Korang tarik keluar dan dengar. Semput semakin teruk. Maksud dia silinder satu hidup. Bila korang tarik kabel plug silinder satu, dua silinder yang mati. Jadi semput dia makin teruk. Okey, jadi silinder satu tak ada masalah. Dan kalau korang perasan tadi, bila cabut silinder satu ada bunyi spark macam ni. Okay, korang boleh dengar bunyi spark plug tu. Maksud dia silinder satu ada api. Okay, silinder dua, semput dia semakin teruk. Dan korang boleh dengar bunyi spark tu. Okay, silinder dua okay, hidup dan ada api. Silinder tiga, okay, tak ada perbezaan cabut, pasang, cabut, pasang, cabut, pasang. Tak ada perbezaan semput dia. Maksudnya silinder 3 ni yang problem. Silinder 3 ni yang mati. Okey, tak ada perbezaan. Dan kalau korang dengar tak ada bunyi spark. Tak ada bunyi spark maksudnya tak ada api dekat plug nombor 3. Double check silinder nombor 4. Okey, enjin semakin semput dan korang boleh dengar bunyi spark tu, ketak tu. Jadi silinder 4 tak ada masalah. Jadi kat sini confirm lah, silinder nombor 3 yang mati. Okey, saya nak kongsi tips sikit dengan korang. Kalau korang kena situasi macam ni, kena situasi silinder mati ataupun misfiring macam ni, kalau korang kena dekat jalan raya, atas highway ataupun kat mana-mana yang korang tak dapat nak cari workshop secepat yang mungkin, korang boleh teruskan perjalanan korang nak balik rumah ke, nak ke mana-mana, boleh teruskan perjalanan.
tapi dengan satu syarat. Korang kena matikan fungsi injektor. Jadi akan ada 4 injektor kat belakang ni. Okey. Setiap satu injektor untuk setiap satu silinder. Jadi sekarang kita dah tahu silinder nombor 3 ni mati. Dia punya spark plug tak ada spark. Jadi lejang kuasa tak berfungsi. Kalau saya nak meneruskan perjalanan, katakanlah saya stranded, kereta ni rosak kat tengah jalan, kat highway ataupun kat tempat mana-mana yang tak ada workshop terdekat, saya nak meneruskan perjalanan. Kalau saya terus bawa kereta dalam keadaan macam ni, dia akan menimbulkan satu situasi yang mana kita panggil sebagai cylinder wash. Sebab sewaktu lejang intake, injektor akan tembak minyak. Okey. Waktu lejang mampat, dia akan mampatkan minyak dengan udara. Tapi waktu lejang kuasa, dia ada pembakaran. Waktu lejang turun dan lejang exhaust, wap minyak masih lagi ada di dalam silinder. Dan apabila dia berulang, wap minyak ini semakin banyak. Wap minyak petrol ni tak bagus untuk sistem pelincir, sebab dia akan merosakkan minyak hitam. Jadi minyak hitam yang berada pada silinder nombor 3, pada dinding silinder tu ataupun silinder blok ataupun piston ring akan rosak. Jadi silinder ini tak dapat sistem pelincir yang baik dan dia akan menyebabkan berlakunya satu fenomena yang dipanggil sebagai cylinder wash. Cylinder wash ni akan merosakkan piston ring, akan merosakkan dinding blok. Sebab sistem pelincir untuk silinder ni sudah rosak, geseran dia akan menjadi sangat tinggi dan dia akan merosakkan. Kerosakan ni akan menjadi kerosakan kekal dan kerosakan yang serius. Okey. Oleh sebab itu, jika korang terpaksa juga meneruskan perjalanan korang dalam keadaan enjin tempang ataupun silinder mati ni, apa yang korang perlu buat? Pertama, cek silinder mana yang mati. Okey. Sama ada guna kaedah air atau menggunakan kaedah cabut spark plug. Macam kereta saya ni, silinder nombor 3. Confirm silinder nombor 3 bermasalah. Apa yang perlu saya buat? Saya kena cabut wire soket injektor pada silinder nombor 3. Okey, wire soket injektor ni sepatutnya dia ada lock, tapi kereta saya ni tak ada. Jadi senang sikit nak cabut. Okey, ini dia. Okey, sekarang injektor nombor 3 tidak berfungsi, maksudnya tidak tembak minyak. Jadi korang boleh jalan perjalanan yang jauh, tak kisahlah daripada mana nak ke mana, sehingga korang dapat cari bengkel yang terdekat ataupun sehingga sampai ke rumah dululah. Dan perjalanan tu tidak akan merosakkan enjin, cuma kereta akan jadi under power yang melampau-lampau. Perjalanan akan jadi sangat slow, minyak akan jadi kuat. Tapi korang tak akan menyebabkan enjin menjadi rosak. Okey. Sekarang kita dah tahu silinder nombor 3 tak berfungsi dan silinder nombor 3 tak ada spark. Jadi tak ada spark untuk satu silinder, dia dua je punca. Sama ada kabel plug ni putus ataupun coil plug itu rosak. Itu saja. Okay, jadi saya nak troubleshoot dulu, nak baiki dulu dia. Jadi saya harap video ringkas pagi ni dapat memberi sedikit info pada korang macam mana nak troubleshoot masalah misfiring, jerking ataupun silinder mati ni, dan tips supaya enjin korang ni tidak rosak kekal ataupun rosak yang serius sekiranya korang meneruskan juga perjalanan. Okey, cabut soket injektor. Alright, jadi harap dapat beri sedikit info pada semua. Sekian.